Kalaulah kita naikkan kapasiti pelajar untuk belajar di dalam universiti dalam negara, adakah Ping An rasa itu sesuatu yang bagus? Sebab every year kita ada kuota kan. So mungkin Betul. ada student yang rasa macam alamak tak boleh nak belajar kat dalam ni, so kita keluarlah. So kalau kita naikkan lagi Betul, betul. kapasiti dalam negara, okey ke? Saya setuju sebab untuk situasi, untuk keadaan sekarang, disebabkan ada tempat yang agak limited dalam institusi awam. So, ramai student, kenapa mereka prefer untuk keluar ke luar negara untuk melanjutkan pelajaran? Disebabkan mungkin yuran pengajian di luar negara lebih murah berbanding dengan yuran swasta, universiti swasta di Malaysia. So, saya rasa kalau kita boleh meningkatkan kapasiti dalam universiti awam, saya berpendapat bahawa ramai student yang akan prefer untuk stay kat kat Malaysia lah untuk melanjutkan pelajaran mereka. Okey, katakanlah mereka yang dibiaya untuk belajar ke luar negara ini, katakanlah kapasiti dah penuh. Diorang dah apply ni tapi dah penuh. Okey, boleh tak kalau kita nak minta diorang alah belajar je lah degree dekat dalam Malaysia, lagi murah, lagi cepat. PR rasa okey ke? PR rasa diorang ni setuju ke? Ni dah semangat ni nak belajar kat overseas. Tiba-tiba dia minta untuk belajar ke dalam negara. Ni terpulang kepada kapasiti individu ke, kalau mereka ataupun keluarga mereka berupaya untuk menghantar mereka ke luar negara, I think mereka boleh membayari yuran tersebut sendiri. Akan tetapi kalau mereka berasal daripada golongan yang mungkin kurang kemampuan, saya rasa bahawa student tersebut akan pilihlah untuk stay dalam universiti awam disebabkan tidak dapat melanjutkan ke luar negara.